Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua. Saya Darren Doret Anadiki dari unit BM 4825P. Ingin berkongsi hasil tugasan dua kursus pengantar kesusasteraan Melayu iaitu BMMB 3193. Dalam tugasan ini, saya telah merumuskan pemikiran dengan menggunakan kaedah PMI Ini merupakan konsep pemikiran. Jadi, menurut S. Otman Kelantan dalam Abdullah Rahman Ismail 2017, pemikiran ialah idea-idea para intelektual yang berasaskan mindanya untuk memikirkan sesuatu masalah yang berlaku dalam kalangan masyarakat atau di luar masyarakat. Baiklah, yang pertama iaitu puisi Melayu tradisional. Saya telah memilih seloka iaitu seloka Pak Kado. Untuk pemikiran yang pertama iaitu pemikiran kritikan sosial. Pemikiran kritikan sosial dikatakan positif dalam seloka Pak Kado kerana seloka ini memberi kritikan kepada masyarakat yang bersikap cuai dan tidak berfikir secara rasional. Kritikan ini dapat meningkatkan kesedaran masyarakat agar sentiasa bersikap rasional dan sederhana. Contoh dalam seloka ini, ada nasi dicurahkan awak pulang ke beluran. Bermaksud Pak Kadok mengutamakan orang luar daripada keluarganya sendiri sehingga menyebabkan keluarga sendiri berada dalam keadaan kelaparan. Jadi dalam kehidupan harian kita, kita seharusnya berfikir secara bijaksana dalam setiap tindakan kita agar tidak mendatangkan kerugian. Pemikiran ini dikatakan negatif dalam solaka ini kerana kritikan ini mungkin tidak kesampaian kesampaian kepada masyarakat. Contohnya Cara penyampaian selokan ini yang bersifat lucu dan berjenaka boleh menyebabkan masyarakat hanya melihat secara tersurat saja tanpa berfikir secara tersirat. Ini menyebabkan pemikiran dan nasihat yang sebenarnya tidak dapat disampaikan dengan lebih jelas. Contoh dalam kehidupan harian kita, kita mestilah meneliti sesuatu nasihat yang diberi secara holistik dan juga konseptual agar maksud tersirat yang ingin disampaikan dapat diperolehi. Pemikiran kritikan sosial ini pula dikatakan istimewa dalam seloka ini kerana kritikan yang disampaikan adalah secara berkias dan juga lucu. Cara penyampaian kritikan ini dapat diterima oleh masyarakat kita dengan hati yang lebih terbuka kerana Ianya menjaga sensitiviti dan juga perasaan. Contohnya, selokap Pakado ini menyampaikan kritikan dalam bentuk jenaka yang lebih lucu dan menghiburkan. Seloka ini tidak menggunakan bahasa yang kasar sama sekali. Jadi, dalam kehidupan harian kita, kita haruslah menegur secara baik dan berkias agar perasaan mereka yang ditegur dapat terjaga serta dapat mengelakkan uh, wujudnya perasaan dengki dan juga dendam sesama sendiri. Pemikiran yang kedua iaitu pemikiran akhlak dan moral. Pemikiran akhlak dan moral dalam seloka Pak Kadok dikatakan positif kerana sikap Pak Kadok telah meningkatkan kesedaran akhlak yang mulia dan nilai moral kepada masyarakat. Pemikiran akhlak dan moral telah diangkat dalam solokah ini untuk meningkatkan kesedaran masyarakat supaya sentiasa mementingkan penggunaan akhlak yang rasional dan mengamalkan nilai moral dalam kehidupan harian. Contoh dalam kehidupan kita haruslah menjalankan tanggungjawab kita terhadap keluarga dan bertindak secara toleransi. Pemikiran akhlak dan moral ini dikatakan negatif dalam selaka Pak Kadok kerana tingkah laku Pak Kadok yang sering bercanggahan dengan ajaran nilai moral dan tidak menunjukkan sifat akhlak mulia. Pak Kadok sering bersikap negatif seperti bersabung ayam, dan juga mengabaikan kebajikan keluarganya. Contoh dalam seloka, ayamnya menang, kampung tergadai. Ada isteri dibunuh, nyaris mati oleh tak makan. Dalam konteks kontekstual, kehidupan kita akan menjadi huru-hara sekiranya kita mengetepikan nilai moral dan juga prinsip akhlak mulia. Pemikiran akhlak dan moral dikatakan istimewa dalam seloka ini kerana akhlak dan moral menjadi elemen penting dalam menilai perangai seseorang. Pemikiran akhlak dan moral juga membuka mata masyarakat supaya menjalankan kehidupan dengan gaya yang positif. Dalam seloka ini telah menggambarkan kesan akibat mengetepikan akhlak dan moral melalui watak Pak Kado ini. Jadi, dalam kehidupan harian, kita seharusnya bertindak berdasarkan prinsip akal, akal, akhlak dan moral supaya tidak dibenci oleh orang lain. Seterusnya ialah pemikiran pendidikan. Pemikiran pendidikan dikatakan positif dalam seloka Pakadok kerana seloka ini banyak mengajar kita tentang pengajaran yang berguna. Pengajaran dalam seloka ini menjadi teladan hidup supaya kita tidak melakukan perbuatan yang cuai dan merugikan diri sendiri. Dalam seloka ini, perwatakan Pakadok menjadi alat pengajaran kepada kita agar mementingkan pendidikan kerana tahap pendidikan dapat menguasai pelakuan kita. Jadi, dalam kehidupan harian, kita haruslah mempraktikkan norma-norma hidup yang baik dan positif supaya ianya menjadi teladan kepada masyarakat kita. Pemikiran pendidikan dalam seloka ini dikatakan negatif kerana pendidikan disampaikan dengan cara yang berlapik dan juga ada sifat sindiran. Terdapat masyarakat yang merasakan cara penyampaian pendidikan melalui cara ini terlalu uh, mendalami emosi sehingga menimbulkan perasaan yang menyakitkan hati. Jadi dalam seloka ini, pendidikan disampaikan melalui kata herdikan seperti ada nasi dicurahkan, awak pulang ke buluran. Dalam konteks kontekstual, pendidikan haruslah disampaikan dengan cara yang sesuai agar inti pendidikan tersebut dapat disampaikan dengan lebih jelas. Pemikiran pendidikan ini dikatakan istimewa kerana ianya merangsang otak kita untuk berfikir secara kritis ketika membaca seloka ini. Seloka ini menjadi alat pendidikan yang bukan sahaja mempengaruhi minda, malahan tindakan kita. Dalam seloka ini, watak Pak Kadok yang lalai mengajar kita supaya bertindak berpada-pada berdasarkan kemampuan diri sendiri. Oleh itu, kita haruslah berfikir secara kritis sebelum melakukan sebarang tindakan supaya tindakan kita selaras dengan kehendak pendidikan yang positif. Yang kedua ialah puisi Melayu moden. Saya telah memilih sajak yang bertajuk Isau iaitu karya Zurina Hasan. Pemikiran yang pertama dalam sajak ini ialah pemikiran keadilan. Pemikiran keadilan dikasak, dikatakan positif dalam sajak kisau kerana keadilan merupakan elemen utama dalam menegakkan kebenaran. Melalui keadilan, nasib mangsa dapat dibela dan penjenayah menerima hukuman atas perbuatannya yang jahat. Jadi dalam sajak ini, penulis menegaskan bahawa darah yang menitis menjadi bukti dalam kehidupan kita haruslah mengutamakan keadilan dalam menyelesaikan sesuatu masalah dan bukannya melalui apa yang kita lihat dan juga dengar secara nyata semata-mata. Pemikiran keadilan dikatakan negatif dalam sajak pisau kerana keadilan memerlukan masa dan juga proses yang lama untuk menegakkan kebenaran. Situasi ini dapat menimbulkan perasaan tidak puas hati dan juga persoalan terutamanya kepada pihak mangsa. Contoh dalam sajak ialah sukar menentukan kesalahan. Sukar juga membuktikan kebenaran. Lebih sukar menegakkan keadilan. Situasi ini adalah benar-benar berlaku dalam kehidupan harian kita. Iaitu terdapat beberapa kes mahkamah yang mengambil masa selama bertahun-tahun untuk menegakkan keadilan. Pemikiran keadilan dikatakan istimewa dalam sajak pisau kerana keadilan memerlukan kita berfikir secara kritis, rasional dan objektif. Keadilan membolehkan kita membuat penilaian secara menyeluruh, teliti dan adil. Contohnya, dalam sajak ini ada menyatakan bahawa tetapi jangan terus percaya yang berdarah belum tentu lebih terluka. Dalam kehidupan sebenar kita tidak boleh sebarang menyerahkan orang yang melukai tanpa mengetahui punca sebenar yang berlaku. Sebaliknya kita haruslah uh, menyiasat secara objektif terlebih dahulu pemikiran yang kedua iaitu pemikiran kemanusiaan. Pemikiran kemanusiaan dikatakan positif dalam sajak Pisau kerana sajak ini menekankan aspek kemanusiaan yang perlu diangkat. Dalam sajak ini yang dihiris telah dilukai, darah yang menitis menjadi bukti. Jadi, sajak ini mengangkat nilai kemanusiaan dengan menegaskan bahawa Setiap manusia mempunyai hak asasi yang perlu dipenuhi. Jadi dalam kehidupan kita, kita seharusnya peka terhadap kebajikan orang di sekeliling kita supaya mereka tidak berada dalam situasi yang susah dan juga membebankan. Jadi pemikiran kemanusiaan ini dikatakan negatif dalam sajak ini kerana hak kemanusiaan sukar untuk mendapat jaminan. Um, untuk dibenalah. Ramai mangsa jenayah tidak mendapat keadilan yang sepatutnya sehingga mengabaikan nilai dan juga hak asasi kemanusiaan mereka disebabkan kuasa. Contoh dalam sajak sukar membuktikan kebenaran lebih sukar menegakkan keadilan. Jadi situasi ini kita dapat lihat dalam kehidupan seharian kita iaitu ramai mangsa A, jenayah tidak mendapatkan keadilan yang sewajarnya hanya kerana mereka lemah, tidak mampu dan tidak mempunyai kuasa. Pemikiran ini dikatakan istimewa kerana pisau dijadikan sebagai simbolik dan juga bukti dalam mempertahankan hak kemanusiaan. Dalam sajak, ada menyatakan bahawa si pisau menyebabkan ada yang menghiris dan dihiris dan darah yang menitis menjadi bukti. Situasi ini menunjukkan bahawa pisau menjadi bahan bukti dalam sesebuah penjenayahan kerana boleh menegakkan keadilan untuk memelihara hak kemanusiaan. Dalam kehidupan harian, kita sering menyimpan pisau di tempat yang selamat supaya nilai kemanusiaan terpelihara dengan mengelakkan sebarang uh, kemalangan daripada berlaku. Pemikiran yang terakhir iaitu pemikiran nasihat. Dalam sajak pisau ini, pemikiran nasihat dikatakan positif kerana ia mena ianya menasihati masyarakat agar tidak bersikap terburu-buru dalam mencari kebenaran tentang sesuatu masalah. Nasihat ini membolehkan kita mengenal pasti dengan tepat punca sebenar sesuatu masalah itu berlaku. Contoh dalam sajak ialah tetapi jangan terus percaya. Yang berdarah belum tentu lebih terluka. Jadi kita mestilah bersikap berhati-hati dan bertindak mengikut prosedur ketika menyelesaikan sesuatu masalah untuk mencari kebenaran agar punca sebenar dapat dikenal pasti dengan lebih teliti. Pemikiran nasihat ini dikatakan negatif dalam sajak pisau ini kerana masyarakat dalam kehidupan sebenar selalu melanggar nasihat untuk tidak bersikap terburu-buru. Masyarakat pada hari ini, mereka lebih mudah percaya dan terpedaya dengan apa yang didengar dan dilihat semata-mata tanpa ada bukti yang kukuh. Contohnya, bukan mudah untuk menentukan antara yang berpisau di tangan siapa sebenarnya mangsa sebuah kekejaman. Jadi, dalam kehidupan kita, masyarakat kita lebih mudah untuk uh, mempercayai berita atau maklumat yang palsu yang tersebar di internet tanpa membuat semakan kesahihannya. Ini akan menimbulkan fitnah dan juga salah faham sesama sendiri. Pemikiran nasihat ini dikatakan istimewa dalam sajak ini karena nasihat disampaikan secara berkias dan halus tanpa menyinggung perasaan um, oranglah. Jadi nasihat dalam sajak ini yang bersifat berlapik dan juga menggunakan perkataan yang sopan agar tidak menimbulkan perasaan marah. Contohnya, pisau menjadi pisau bila ada yang hiris dan ada yang dihiris. Tetapi jangan terus percaya yang beradab, yang berdarah belum tentu lebih terluka. Jadi dalam kehidupan kita seboleh-bolehnya kita tidak memberi nasihat atau teguran yang sangat kasahlah, terutamanya dalam kalangan halayak, kerana ianya dapat menjejaskan maruah orang. Seterusnya ialah prosa Melayu tradisional. Saya telah memilih cerita rakyat iaitu cerita binatang yang bertajuk Sakancil dan Buaya. Jadi, pemikiran pertama dalam cerita ini ialah pemikiran kebijaksanaan. Pemikiran ini dikatakan positif dalam cerita Sang Kancil dan Buaya kerana Sang Kancil menggunakan akalnya dengan bijaksana untuk menyeberangi sungai yang penuh dengan buaya. Sang Kancil memperdaya buaya-buaya untuk berbaris merentasi sungai dengan tujuan menghitung bilangan mereka. Contoh dalam cerita ini, si Kancil pura-pura untuk menghitung bilangan buaya di dalam sungai dengan melompat ke atas setiap buaya tersebut untuk menyeberangi sungai tersebut. Jadi, dalam kehidupan kita, kita haruslah berfikir secara bijaksana untuk mencari jalan penyelesaian terhadap masalah dan cabaran yang dihadapi. Pemikiran kebijaksanaan ini dikatakan negatif dalam cerita ini karena sang kancil menggunakan kebijaksanaan akalnya untuk perbuatan yang negatif yaitu menipu. Walaupun tindakan sang kancil menipu buaya adalah demi menyelamatkan nyawanya, namun tindakan menipu ini akan menimbulkan perasaan dendam dan juga amarah. Contohnya Sakaa menipu buaya bahawa dirinya telah diperintah oleh Raja Sulaiman untuk memaklumkan bahawa terdapat pemberian hadiah kepada buaya. Dalam kehidupan kita, kepercayaan orang lain kepada kita akan hilang sekiranya kita menipu dan juga memanipulasi mereka demi kepentingan diri sendiri. Pemikiran kebijaksanaan dikatakan istimewa dalam cerita ini kerana kebijaksanaan mengatasi kekuatan fizikal. Jadi sang kancil ini tubuhnya adalah kecil tetapi dia dapat mengalahkan buaya yang besar dan juga ganas tanpa mengalahkan tenaga fizikal dia. Jadi dalam cerita ini sang kancil berjaya melepaskan diri daripada sambaran buaya hanya dengan memperdayakannya melalui idea yang bijaksana kita seharusnya menggunakan akal untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi dan bukannya bertindak mengikut perasaan dan emosi pemikiran yang kedua iaitu pemikiran keberanian pemikiran keberanian dikatakan positif dalam cerita sang kancil dan buaya kerana Sang Kancil bersikap berani untuk berhadapan dengan buaya yang ganas dan kekasar. Besar. Sang Kancil tidak menunjukkan perasaan takut kepada buaya. Malah memanggil semua buaya untuk timbul di permukaan air. Contoh dalam cerita ini, Sang Kancil meminta semua buaya untuk berbaris merentasi sungai untuk menjayakan strateginya menyeberangi sungai tersebut. Jadi, dalam kehidupan kita, kita mestilah bersikap berani untuk berdepan dengan masalah dan juga rintangan yang mencabar kejayaan hidup kita. Pemikiran ini dikatakan negatif dalam cerita ini kerana keberanian adalah untuk menipu akan menimbulkan perasaan negatif seperti berdendam dan juga amarah. Contohnya, sikap kancil yang berani menipu buaya yang ganas menyebabkan sang buaya berasa marah dan juga menimbulkan perasaan dendam terhadap sang kancil. Iaitu, sang buaya bersumpah tidak akan melepaskan sang kancil sekiranya mereka bertemu pada masa akan datang. Jadi sikap sebegini dalam kehidupan kita akan menyebabkan kita bermusuh sesama masyarakatlah Pemikiran keberanian ini dikatakan istimewa kerana keberanian sangat kecil datangnya dari akalnya yang bijaksana Keberanian tidak semestinya datang dari kekuatan fizikal kita tetapi juga lahir dengan cara kita berfikir Contohnya, sang kancil tidak takut ketika kakinya telah disambar oleh buaya. Sebaliknya, ia bertenang untuk berfikir cara melepaskan dirinya. Jadi kita semestinya berani untuk bertindaklah mengikut buah fikir kita yang munasabah untuk membuat sesuatu keputusan. Pemikiran yang terakhir iaitu pemikiran nasihat. Pemikiran nasihat ini dikatakan positif dalam cerita ini kerana um, cerita ini menasihati kita supaya tidak mudah berputus asa untuk mencapai keinginan kita. Nasihat ini dapat membantu kita meningkatkan keyakinan diri dan juga membentuk uh, ketabahan diri kita seperti sang kancil yang tidak pernah berputus asa untuk menuju um, Pokok jambu yang berada di seberang sungai. Jadi dalam kehidupan kita kita seharusnya memperhatikan uh, nasihat untuk tidak mudah berputus asa ini kerana sikap ini dapat membawa kita mencapai kejayaan kita. Seterusnya ialah pemikiran ini dikatakan negatif kerana terdapat unsur tipu helah yang digunakan oleh sang kancil demi kepentingan dirinya Situasi ini menunjukkan bahawa uh, sikap tidak jujur ini adalah bertentangan dengan nilai moral dan ianya bukan satu pendekatan yang halal untuk kita mencapai sesuatu kejayaan Jadi dalam kehidupan kita kita semestinya mengelakkan diri kita daripada menggunakan tipu helah ini dengan memanipulasi orang lain Demi kepentingan dan keuntungan diri sendiri, pemikiran nasihat ini dikatakan istimewa karena ianya menekankan aspek kepercayaan haruslah berasaskan bukti dan juga um, fakta yang sahih. Contohnya, buaya ini dia, mereka sangat percaya kata-kata sang kancil yang menyatakan bahwa bukan kaki yang, yang disambar. Sepatutnya buaya ini menyelidik dengan lebih uh, teliti dahulu apa yang ia telah sambar itu sebelum melepaskannya begitu sahaja kerana tindakan ini telah merugikan dirinya sendiri. Jadi dalam kehidupan harian kita, kita haruslah um, mempercayai tidak mempercayai apa-apa yang disebarkan tanpa ada penjelasan yang kukuh sebaliknya kita haruslah mencari kebenaran dengan menilai dan menyelidik terlebih dahulu. Baiklah sekian sahaja perkongsian tentang pemikiran yang terdapat dalam puisi Melayu tradisional, puisi Melayu moden dan juga prosa Melayu tradisional dengan menggunakan kaedah PMI iaitu positif, negatif dan istimewa. Semoga perkongsian ini memberi maklumat dan juga uh, info kepada semua penonton. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih kerana sudi menonton.